Alhamdulillah hari ini kita berjaya mengamankan round pusingan kedua dekat Kemuning ini. Hasil daripada kerjasama semua rakan-rakan. Yang pertama saya nak sebut, okay, please collect duit makan satu orang RM50 bayar pada Jan. Dan sudi dikecualikan. Yes. Tepuk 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 sikit. Ya. Lagi ada apa lagi tambah? Aku pause sekejap. Mengumumkan juara pada hari ini. Datuk pada Isko. Tahniahlah dapat debut champion. Oh, ada hadiah lah. Ada wang lah. Tengok sini. Dia macam mana? Okay. Sebagai sistem apa ni? Sistem saya. Okay. Betul lah. Orang baik. Jaga kepada Tok Das. Wooden spoon. Wooden spoon. Wooden spoon. Yes. Boleh lah. Boleh. Isko leading nombor 1. Mawi leading nombor 2. Ben leading nombor 3. Wari nombor 4. John nombor 6. Datuk nombor 7. Terima kasih. Ini nombor 8. Hey. Ini nombor 9. Oh. Ini nombor 10. Pasangkan dah. Nazli nombor 11. Jan mana Jan? Mana Jan? Ni. Nombor 13. Okay, Najib nombor 15. Acap balik dia nombor 16. Omar Tok Das nombor 17. Okey. Omar nombor 18. Modek 19. Jojab 20. Diri Jojab. Blackpage 21. Yeah. Okay, isu saya sekian, terima kasih. Jangan lupa membaik. Isko, tenang mana Isko? Tenang mana? Isko, tenang mana? Cepat. Cepat. Sila bagi tahu next punya venue. Dah arrange. Pada bulan. Pertama sekali terima kasihlah.
pada Khairil dan rakan-rakan kerana meluangkan masa pada hari Ahad untuk sama-sama beriadah. Climate saya hari ini sangat sporting walaupun ada saingan sikit-sikit saja. Tapi walaupun bagaimanapun kita berkumpul ni pasal kita nak bersama-sama dengan kawan-kawan. Itu je. Yes. Saya pun sebenarnya hari ni ada banyak benda lain nak buat. Tapi hati tak tenang. So alhamdulillah lah pasal dapat datang sekejap ni dapat nombor satu kan. Next event kat mana? Next event saya bagi dua pilihan lah. So boleh kita mana boleh firm lah. Okay, pilihan nombor satu, tapi kita kena tengok costing yang mana orang suka lah. Nombor satu pilihan saya Impian. Okay. Nombor dua Sri Selangor. Impian. Cheti collect wang ni orang. Terima kasih. Last kali Cheti. Tolong bagi tepukan pada Rudy ya. Rudy. Yeah. See you in Impian. Okay, next time. Ciao. Terjebak tu.